Sayyidina Umar pesan kepada Sa'ad, ya pesan nak wa iza watita, dan apabila menjinjak engkau al-arda ardal adwi, akan bombing bagi seteru dan musuh engkau. Jadi apabila engkau tu Sa'ad gijinjak bagi bombing seteru engkau saat ni, fa azzakal uyunu, maka memberingatlah akan dikau, maka mencaknalah akan dikau al-uyunu, oleh pandangi engkau. Engkau beringatlah apabila mengijinjak di bombing bagi seteru, apabila mengijinjak di bombing bagi musuh, maka ketika tu mata-mata engkau, pandai-pandai engkau tu tengok wi molek. Wi cakno sikit, halusi sikit pandangi engkau dan mata-mata engkau, bainaka wa bainahum, di antara engkau hisa'at, wa bainahum, dan di antara mereka itu, di antara a'daika. Engkau pandai molek lah, tengok we molek, jangan duk gaduh sangat. Kita duk di bombing seteru, bukan bombing kita, bukan tempat kita, maka kita beringat, maka mu tengok we molek dulu. Wala yakhaf alaika amruhum, dan jangan takutlah ke atas engkau tu. Jangan duk rasa gementar dan takut di atas engkau, amruhum, oleh pekerjaan mereka itu, pekerjaan bagi al-a'da. Maka saudara takut apalah, kerana Tuhan dok ada, tapi memberingat, cumanya memberingat, lagi pula menghalusi, mujaga-jaga di antara engkau dan di antara mereka. Apabila mujinjak lakah masuk lebar mereka, mu tak usah takutlah dengan urusan kerjaan mereka. Waliyakun indaka minal arabi au min ahlil ardi, dan hendak ada di sisi engkau daripada orang Arab, au min ahlil ardi, au tapung daripada ahli bombing tu. Nah, maksudnya ada daripada orang Arab di sisi engkau, ataupun daripada ahli bombing, daripada orang tempat teh tu lah. Nak masuk gitu, nak ada orang tempat teh, kau yang tahu jalan nak bawa engkau tu pergi, ataupun daripada orang Arab. Man tatma'innu, mereka yang menetaplah engkau, yang tetaplah engkau, yang terkemah engkau. Jadi engkau tika nak masuk ataupun masuk di bombing seteru, maka engkau saat ni tu kena ada daripada orang Arab ataupun daripada tuan bombing, orang yang ada di tempat tu tu. Engkau saat ni tu dah, di sisi engkau tak ada daripada orang Arab ataupun ada daripada ahli bombing, orang tempat saat ni tu. Mereka, man ialah mereka, tatma'innu, yang tetaplah engkau, yang tenih engkau, ila nushihi, kepada nasihatnya, nasihat bagiman, wasidqihi, dan kebenarannya, kebenaran bagiman. Supaya inilah kita misal Nabi ketika hijrah nak pergi kepada Madinah. Nabi tak pernah pergi Madinah, Nabi duduk Mekah 13 tahun, Nabi tak pernah pergi kepada Madinah, kita kata dah. Tapi ketika Nabi saat itu dia nak hijrah pergi kepada Madinah, maka Nabi carikan satu orang daripada orang bawakan jalan pergi kepada Madinah, kali dengan Abu Bakar. Siapa dia? Kena kepada satu Yahudi yang bawa Nabi pergi pada Madinah. Sebab tu kita nak pergi masuk lebar misteru, tempat testeru, kita kena cari pada orang Arab, katanya Umar, ataupun mencari orang tempat di bombing tu tu, orang yang akan rasa percaya dengan dia, rasa tetap hati tu dengan nasihat dia ataupun kebenaran dia. Tengok, fa innal kazuba, maka sesungguh orang yang bersangat-sangat terbohong. Tengok weh, orang yang sangat-sangat terbohong saat ni tu, la yanfa'uka khairuhu, tidak memberi naf'at akan dikau saat ni tu, khairuhu, khairuhu, oleh kebajikannya, kebaruhu gitu. La yang fa'uka, tidak kebaga, tidak memberi naf'at akan dikau, khabaruhu, oleh cerita nyo, cerita bagi al-kazub. Makna cerita berita royak daripada orang yang sangat bahang, dia tak ada beri naf'at gapo akan dikau, tak ada beri guna leh. Orang kecek bahang je royak cerita kita. Maka cerita royak walau-walau pun kita nampak molek, nampak comel, maka tak ada winafak gapo kepada kita. Tu katanya Umar pesan kepada Sa'ad. Muntah sahabat percaya dengan kata orang bahang kali ya kecek gapo tak ada guna pun untuk angka hisab. Wa inna sidqaka fi ba'din, dan sesungguh kebenaran engkau saat itu fi ba'din pada setengah, pada setengah daripada mereka lah. Kebenaran engkau tu adalah ia pada setengah daripada mereka itu. Wa ilghashu ainin alaika, dan bermula rish, yakni tipu daya daripada pandangan angkau, mata angkau tu alaika, ke atas angkau. Tipu daya mata, yakni mata kita tipu lah, tipu tengok tu. Jadi orang panggil tengok benda tak comel, tu tengok seteru, kata seteru tu orang panggil tak molek masalah. Ilghashu ainin rish, apa ilghashu ainin, ilga pun ghash, yakni tipu. Orang panggil bagi mata, bagi pandangan engkau, kita katanya alaika, ke atas engkau. Walaysa ainan laka, dan tidak adalah ia ghishu ainin, tipu daya bagi mata. Duk tengok seteru tak molek semata-mata, kata ia tu kafir, ia tu tak comel. Maka ghishu ainin ataupun tipu daya ataupun kenak temata ni. Walaysa, padahal tidak ada ia ghishu ainin ataupun ilghashu ainin, ainal laka, tidak ada bagi engkau tu mata. Jadi seorang apabila pandai ke orang tu tak molek, pandai ke orang tu tak comel, tengok orang tak molek semata-mata, apa engkau telah saat tengok seteru tu tak comel mata, sebab ya kafir, sebab ya gapo gitu ni, mu tengok tahu lah. Maka tengok engkau, kenak te mata engkau, tipu daya mata engkau, itu seolah-olah bagi engkau tu tidak ada mata, tidak ada pandangan. Sebab tu kita tengok satu perkara, kita jangan nak tengok tak molek semata ke orang. Tengok dia mun kesak, nampak sesak, tak molek semua. Depa kita tengok orang sesak kan, kita tak boleh buat kira dengan dia. Hayang ni kadang-kadang orang sesak tu lebih pada kita lagi, orang sesak tu comel lebih dari kita lagi. Tapi kita tengok kepada orang sesak pada kita, kita pandai ke tak molek semua, pandai hak molek tak comel semua. Maka pandangan kita katanya Umar, apabila pandangan tu kenak, pandangan tu saat ni tu cacat, pandangan tu orang panggil dah tipu, maka seolah bagi engkau tidak ada mata bagi engkau. Waliyakum minka, dan hendak adalah engkau minka daripada engkau hisaat, dan hendak adalah daripada engkau saat inda dunuwika, di sisi turun engkau dan rendah engkau. Engkau turun daripada tentera, engkau turun daripada kendera, engkau turun daripada kuda, daripada uta masalah. Min ardil aduwi, daripada bombing seteru engkau dan musuh engkau. Apabila engkau rendah dan turun daripada kenderaan engkau, uta engkau, kuda engkau, daripada bombing seteru saning, antuk sirah, ialah bosob banyaklah engkau hisaat, kata Umar, at-tala'i'ah, akan segala kelihatan. Tengok imolek, jangan duk gaduh. Dah, kenapa? Kerana di bumi seteru tu berbagai-bagai, daripada masalah kita kata apa dia? Daripada perakak, demo gali lubang, buh-buluh, buh kayu di bawah, tapi kita tak khabar, demo waktu pasir tu kata tak ada apa, giginya pak gelu kau. Juluh jatuh blok dalam tu kena nyom perakak masalah. Sebab tu apabila mu masuk di bumi seteru, maka mu tengok wi molek-molek, mu banyaklah di segi pandangi-pandangi, dan pula tengok wi jadi comel. Itu mana antuksira, bahasa membanyaklah engkau hisaat, at-tala'i'a, akan segala kelihatan engkau dan pandangan engkau wi jadi baik-baik. Jangan gaduh. Kenapa kita pergi tempat orang masuk orang, jangan duk tengok ikut dia weh. Orang panggil kita pergi orang mata sisa, tengoklah tu kisah tuai rumah tak harap kita tu. Kita pergi orang kena ada juga ada. Jangan duk tengok, kalau pakai dalam tengok letu, kata gapo apa yang ni masuk mau kawan apa tengok pelak-pelak, ha, orang jadi cemurah hati lah. Waktu kita pergi orang, kita duduk taksi, kita duduk lah, tak usah tengok pelak-pelak eh. Kalau kita pergi park, duduk tengok lah tu, tengok lah ni, tengok nak darah, maka dia mau tak harap kita, dia mau cemurah hati kita. Ya ni hati tak olek lah ni. Ha, lepas tu, tapi kalau kita pergi masuk di Bomis Teru, ha, Umar pesan pada saat mu tengok we molek-molek, depan tu ada perakak dak, depan tu ada berdepsa dak, ha, depan tu ada masalah orang panggil, ha, tipu dai, peringat we molek. Wa tabutha as-saraya bainaka. Dan mendiami dan menetaklah engkau hisaat as-saraya akan segala tawen ni saat ni bainaka di antara engkau wa bainahum dan di antara mereka. Misalnya mu ada gak dah, ha, mu ada tawen dah, mu ada kilas siku dah daripada seteru-seteru engkau, daripada tentera-tentera kafir engkau igak mari dah engkau tawen dah, maka engkau kena gapo mendiami, engkau kena menetapi akan segala tawen ni yang ada di antara engkau dan di antara mereka. Supa ning lah, ha, supa Fok Israel, patu Fok Ghazah igatkan orang panggil apa dia? Orang panggil apa dia? Fok kena igat tu 200 orang lebih hari ni kan. Nah, maka Fok Ghazah lagi plot Palestin ambil nah, ha, taruh Fok tawen ni. Ha, igatkan orang yang ada daripada golongan Israel, maka igat taruh tawen ni tu. Ya igat tu dia tak boleh kena, tak boleh bunuh. Ha, igat tak tempat yang tercomel. Maka kena jaga wibat, mendiami wibat, jangan bunuh, jangan buat kena. Cumanya orang panggil tu apakan ni, nanti nak waktu baik tu untuk orang panggil nak fidak, nak penebusan ataupun nak minta bicara ataupun untuk mudah nak kecek di antara seteru kita. Nah, lepas tu mu kena bercara molek lah tawen-tawen ni hak mu igat dan mu kilas siku saat ni fataqta'ah ataupun baca fataqta'ah, maka engkau tu mengerak dan engkau memutuh dan engkau saat ni tu mengkerak as-saraya akan segala tawen ni engkau kerak tu amdadahum akan segala pertolongan. Ha, maka kita tawen ni kita igat, kita getak suku, maka ia tak leh berubang dan pula tidak ada pertolongan hak yang nak mari tolongkan bagi tawen ni wa murafiqahum dan segala kawan dan taulah mereka kita kerak dulu. Nah, agak panggil perhubungi gapo dengan saing-saing, perhubungi dengan pertolongan, maka mengkerak dulu. Kalau mu tak kerak situ, makna tawen ni akan terucuk, tawen ni akan lepas, tawen ni akan lari pada engkau. Wa tatba'ah dan engkau memperikuti at-tala'i'ah akan segala kelihatan auratahum akan segala kecelaan dan kecacatan bagi mereka. Kamu tengok we molek memperikut akan kelihatan tu akan kecelaan bagi mereka itu kecelaan bagi nah tawen ni. Mana yang gaduh lah tawen ni kita igat dah tu. Kamu jaga we baik, mu tengok we molek, patu mu kerak segala orang punya pertolongan hak nak tolongkan tawen ni daripada fort tak ataupun fort kena jadi gawa orang panggil tu apakan saat ni. Patu mung tengok molek, jaga mereka, kerak mereka daripada kawan-kawan mereka dan pula mu ikuti dengan segala kelihatan kecelaan mereka mu tengok we baik-baik. Nah, depa tu waqtar litala'i dan engkau pilih litala'i bagi segala orang-orang yang melihati. Ha, tu soalah tu watatba'ut talai'ah dan engkau memperikuti segala orang yang duk memaneh, orang yang duk tengok akan segala kecelaan bagi mereka itu bagi saraya. Patu wakhtar dan engkau pilih saat litala'i bagi segala orang-orang yang melihati, bagi gawak, bagi tentera ataupun bagi orang yang kena tawen tu, mempilih bagi orang yang kena tawen tu, bagi orang yang duk meniliki, duk melihati ahlal ba'si bagikan popilih akan orang yang ada kemudahan. Mana orang ni ada kemudahan lah, tak ada sibuk sangat. Dia boleh mari tengok tawen ni hak angkat igak tu, dia tengok we baik-baik. Tapi mempilih daripada orang tengok tu daripada keluarga ataupun orang yang ada kesenangan wara'yi dan orang yang ada di segi pandangan ada pendapat teh. Bukan memik orang jagakan tawen ni tu orang tak tahu apa. Orang tak reti apa. Orang tak ada kemudahan apa. Ya tinggal perak ah. Supaya ni kita nak we orang jaga kedai tu, makna kata orang tu kena ada pandangan, orang tu kena reti cara haduik, ha tambah apa. Ni nak bilai pun tak pandai nak cara kedai kok mananya. Orang we 10 ya tambah 11. Orang beli 5 kok, nah duit sebenarnya mahal 20. Ya kita tambah 30, tak reti hal tu. Makanya nak cara guna kedah. Ha supaya juga orang nak cara bagi tahu ni, ya kena biasa, ya kena reti, ya kena pandai. Ya daripada keluarga kesenangan dan orang ada pandangan. Min ashabika dan daripada kawan-kawan engkau tu lah, kawan-kawan daripada sahabat-sahabat engkau tu sah. Orang nak cara, orang kena tahu dia daripada keluarga kesenangan, bukan keluarga kesusahan, dan pula dia ada pandangan untuk nak bicarakan orang-orang yang kena idat ni. Min ashabika daripada taulang-taulang engkau lah, wa tukhayyiru dan engkau pilih pula lahum bagi mereka itu ahlil gawa ahli al-ba'si war-ra'i. Mempilih pula daripada keluarga ataupun orang-orang kebiasaan dia tu sendiri, dia tak ada sibuk sangat dan ada pandangan. Mempilih bagi mereka tu sawabiqal khayli, akan segala mendului daripada kuda. Maknanya yakni orang yang bijak tertengok menunggankan kuda dan orang yang bijak tertengok wak kuda. Temana sawabiqal khayli, makna orang yang dapat boleh mendului akan kuda. Kalau tewah mana kuda, maka dia lepas depannya. Dia dapat terdulunya daripada buat kuda, panah buat kuda, perang dengan kuda, ataupun nak manah dengan kuda, ataupun nak perang atas kuda dengan pedang. Dialah orang yang mendul. Mungkin pilih orang tu. Orang nak jaga bagi tawen ni baru ya dia kira. Fa'in laku aduan, maka jika bertemu mereka itu ahlul ba'si war-ra'yi aduan akan seteru. Patukana nasjaya adalah awwalu ma talqahum awa barang yang bertemulah ia seteru. Hum akan mereka itu ahlul ba'si war-ra'yi ni al-quwata. Kalau seteru dia temu ngaya, dia jumpa ngaya, dia duk cara hatawan ni, duk cara orang kena igat, orang kena klasiko. Maka kalau seteru dia jumpa dengan dia, mula-mula sekali seteru saat ni tu jumpa dengan dia tu, ada di dia satu, orang panggil satu kekuatan, dan dia tu ada kekuatan, ada gagah, lagi pula ada orang panggil cukul kat. Maka seteru saat ni tu nak serih dia gaduh-gaduh tak boleh. Sebab apa? Seru tengok dia tu ada kekuatan, ada kesungguhan, ada ketegatan. Seru nak masuk serai ada tu, seru tak berani. Sekat tu dulu waj'al ahlas saraya min ahlil jihad. Kau dah. Jadi ahlas saraya tu daripada ahlil jihad mana? Saraya tika ning ni sariyah. Taksira dhana'i wa tabsaraya bainaka bainahum. Saraya tika ning ni kalau anak pada itu ni saraya ni. Kau buka orang kena tahu saraya jamak pada sariyah ni. Sekali lagi dah bermakna tu bukan makna tawen ni dak. Mana kata saraya ni daripada satu kumpulan tentera-tentera saraya sariyah. Tengok kali lagi dah. Kamar dia kata wallahu alam qada tu dulu. Amat sorry jelah royak ni sikit dah. Aduh apa mak? Satu nabi ke apa kan lah. Satu orang panggil ikrar ke apa mak tu? Tapi seolah kata perbuatan tu adung karing-karing Allah Ta'ala mak tak bodoh ya kali kita tak faham dong. البشريات كنت وكنت الحمد لله. Allah Ta'ala. Nah, cuma maka memotong atau akan sebelah tentu betulnya benar. Banyak kelak atau sebelah dan angka meletak akan sama angka. Okey, Allah Ta'ala. Buka kita dah. Buka kita. Allahu Akbar. Nah, saraya saat ni tu makna nah. Bukan makna nah. Tawan ni makna nah. Segala tentera. Tentera ambil daripada 5 orang sampai 300 ataupun 400. Fatak tu'a as-saraya. Maka memotong angkau. Yakni saat akan segala tawan ni, dia ni segala tentera-tentera bagi seteru tu amdadahum akan segala pertulungi. Maka makna kata akan potong, akan kerak. Nah, daripada tentera-tentera, daripada pertulungi. Yakni tentera bagi seteru, lagi pula wa murafiqum. Muraf sita saraya, yakni segala tentera dah. Mik mana saraya ni daripada lapar, jamuk daripada mufrad sariyah. Sariyah ni ataupun saraya ni jamuk dia asal kelimah Turkiyah. Asal saraya ni kelimah daripada kelimah Turki. orang panggil mid daripada min khamsati anfusin, daripada 5 orang tentera hingga siapa ila salasati nah miatin dah kepada 300 orang ataupun 400 orang. Nah membaca tak kena dah, silap sikit situ. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amman naskhu, dan ada pun bermula nasah. Ha tengok. Nasah ni famaknahu, maka nascaya seolah tak aifahuah, maka nascaya ia an-nasku maknahu bermula maknanya makna bagi an-naskhi lughatan ay hala kaunihi musta'malan fil lughati, dipakai akan dia pada logat. Kita ngajar ni ngaji dah nah. Ha, sebab tu dalam pada ayat tu dia tak kecek kata ngajar ngaji. Hari ni kita tak ngaji weh. Dia tak tahu ini kita tak ngajar. Ha dia tu dalam kata dia duk ngaji dah tu, dia duk ngajar tu ngaji. Ha deh. Fa maknahu maka bermulanya, bermula maknanya pengertiannya pertian daripada an-naskhi ni apa dia? Lughatan ay ala kaunihi musta'malan fil lughah, maknanya al-izalatu ialah makna nak menghilangkan. Dah kalau makna kita kata azalah, azala yazalu, azala yuzilu, izalatan makna menghilang masdar. Yuqalu dikatakan ay fil lughatil arabi pada logat Arab. Ha tu ada tu yuqalu ai fil lughah ai fil lughatil arabi, makna gana tengok makna tu an-naskhu dengan makna al-izalah yang dipaham daripada perkataan tanah. Nasakhata nasakhatis syamsu, baca nasakhata nasakhatis syamsu, asy-syamsu tu orang panggil fa'il majazi, orang panggil muannah majazi. Salah kata matahari, matahari ni mu'annah tapi mu'annah majazi. Awak kita tak ni tu kerana fa'il dia mu'annah majazi. Nasakhati syamsu, telah menghilang oleh matahari. Menghilang adzilla maf'ul, akan bayanginya. Deh. Makna kata matahari tu yang menghilangkan bayangi, teduh eh. Ha teduh nampak kita tak pagi tu nampak teduh duk gelap tak habis je dah. Matahari pun terbit, maka terbit tu matahari menghilangkan bayangnya dan teduh eh. Ha ni. Iza azalathu, apabila menghilang ia asy-syamsu hu akan dia akan adzillah, apabila matahari itu yang menghilangkan akan dia akan zillah, maknanya wa rafa'athu farid, dan pula mengangkatlah ia matahari hu akan dia akan adzillah. Kata menghilang dan mengangkat ni bim bisati dawiha, dengan sebab lebar dan luahnya bagi cahayanya cahaya matahari. Dengan sebab lebar bulat tayar tu dah makan jirah ni puat hari ni kita tengok matahari. Mula tu dia tu baik lebar mai. Lepas tu dia panggil bulat tayar matahari cerah. Lepas tu cerah ni. Dia panggil bim bisati dawiha, dengan lebar dan luah cerah dia tu luah, makin luah. Apabila luah dunia sutih nampak teduh nampak gelap tu, maka dengan cahaya lebar matahari tu maka mengangkat menghilanglah ia akan masalah bayangnya dan teduh. Tu nak ayat tu an-naskhu dengan makna izalah yang dipahamkan orang Arab kecek tu nasakhatis syamsu adzilla, makna matahari tu menghilangkan akan teduh dan bayangnya. Maka makna kata an-naskh ketika ni menghilangkan. Makna menghilang tu nasah. Supaya nilah Tuhan menghilangkan daripada ayat Quran kawa. Supaya tu az-zaniyatu menghilangkan ayat asy-syaikhatu. Asal mari pada asal Islam awal Islam asy-syaikhatu wasy-syaikhatu, asy-syaikhatu wasy-syaikhu. Patu dibuai hak tu, perhilai hak tu, akad hak tu mai ganti dengan az-zaniyatu tu makna menghilangkan ayat asy-syaikhatu wasy-syaikhu dengan ayat az-zaniyatu waz-zani. Makna menghilang, makna terakad ayat tu. Terakad pada makna, terakadnya pada lafaz misalnya. wal izalatu warraf'u, dan bermula al-izalah, an-nasku bermakna izalah. Farid, bangun diri dah. Wal izalatu, Farid dok jadi apa dah? Warraf'u, dan pula mengangkat. Al-izalah warraf'u kainun, adalah ia al-izalah warraf'u ni bimaknan wahidin, pakailah ia dengan makna yang satu. Makna izalah dengan ar-raf'u makna tulah. Sebut atas izalah kena pada ar-raf'u, mengakak, mengakak ni. Lazim pada mengakak, menghilangkan. Lazim daripada menghilang, mengizalahkan. Makna izalah dengan ar-raf'u ni makna soya. Menghilang, kita menghilang satu perkara. Dulu kita tahu kita ada mari pini. Kita waktu baik mari kita nilai. Maka hilanglah mari pada situ. Ataupun kita tahu mari, kita mengakakkan mari. Makna mengakak dengan menghilang tu makna tulah ya. Tengok. Waqila, dan kata ke Aiman, dan kata ke ay waqala ba'duhum, dan berkata setengah mereka itu al ulama. Ulama al usuliyin katalah maknahu, bermula maknanya, makna an-naskhi ni an-naqlu, makna memindah. Makna berpindah. Makna berpindah. Makna sebut an-naskhu makna berpindah. Pahal pada mana? Tengah daripada kata ke an-naskhu ialah makna kata berpindah. Mana? Min qaulihim, daripada perkataan mereka itu, perkataan al-Arab. Arab kata ngana? Arab kata ngana? Kata an-naskhu setengah daripada hak musannif kata dengan makna al-izalah ataupun ar-raf'u. Dan setengah K-nya perkataan setengah ulama kata an-naskhu dengan makna gawa dia makna an-naklu, berpindah. Tengok pahal daripada min qaulihim, perkataan mereka itu Muhammad, daripada perkataan mereka itu al-Arab tanah. Nasakhat, nasakhtu ma fil kitabi, nasakhtu apa? Memindah aku, menyaling aku. Mana dia? Nasakhtu ma, memindah aku dan menyaling oleh aku, ma akan barang, akan tulisan, ma tu aiminal kitabah, daripada tulisan sabata wastaqarra, yang sabitlah ia fi hazal kitab. Aku menyaling, aku memindah akan barang, akan tulisan yang ada di dalam ini kita. Mana dah? Aina qaltuhu, memindahlah oleh aku akan dia, akan mafil kita gi kepada naskah yang lain. Tengok. Wa mi wa fil istidlali, dan sabik pada ini berdalil, menutup ibdalil. Tengok weh. Bihaza, dengan ini ai hazal qil. Maka pada menutup tibdali bihaza ai bihazal qil ala annan naskha, di atas bahasa nasakh. Nasakh ni bimakna naqli, dengan makna berpindah. Kama dia murad ataupun beristilah berdalil dengan ini ke, dengan bahasanya nasakh tu dengan makna berpindah. Laisa huwa, tiadalah ia kaunun naskhi bimakna nakli ni naqlan, bukan makna pindah. Bukan pindah lah. Lima fil asli, bagi barang yang ada pada asal. Bukan makna kata berpindah bagi barang yang ada pada asal. Pindah daripada makna asal izalah tu, pindah pergi pada makna baru ni, bukan. Bukan makna kata berpindah tika ni, berpindah daripada makna asal, makna asal al-izalah, pindah mari kepada makna an-nakli. Bukan nak situ. Laisa huwa, tidak ia an-naskhu bi makna nakli ni, naklan berpindah. Lima bagi barang, bagi makna. Fil asli, pada asal. Fil haqiqah, dan pada hakikat. Bukan makna kata an-naklu tika ni, pindah daripada makna al-izalah, mari pada makna an-nakli. Bukan. Makna kata menyaling ataupun berpindah bagi hak duk dalam kitab. Misalnya kitab ni, kitab kau ni, kitab Lataiful Isyarah. Maka kitab ni maka ulama tengok molek dah Lepas tu dia mau menyaling kitab ni daripada mata kitab Lataiful Isyarah, maka pindah pergi tulis kitab baru pula. Buat kitab baru, naskah baru, maka taklif baru dah. Maka buat kitab menyalingkan daripada kitab yang lama, huruf yang pun tak cerak, maka hulu pun halus-halus payah nak baca, menyaling mari kepada kitab yang baru. Orang panggil lagu tu an-naklu. Bukan an-naklu pergi pindah daripada makna al-izalah pergi pada anak bukan. Bukan mana tu? Orang panggil naklan lima, pindah bagi barang yang ada pada asah daripada hakikat tu. An-naskhu tu pindah dia tu pergi pada an-naklu, bukan? Bukan mana tu? Pindah daripada mana asal dia dah. Tapi makna memindah tika ni orang panggil tanggung bahasanya pindah tu dengan makna kata menyaling ataupun berpindah daripada barang yang ada. Tapi tak ada ubah sang pada kita ni. Supaya Quran. Dah menyaling gawa menasahkan Quran baru nuskah jadi dah. Dulu nuskah gawa nuskah dulu pada masa Rasulullah tak ada. Mari pada semasa Abu Bakar buat Quran. Mari buat Quran pada buakah, maka jadi selisih banyak. Masalah kiraat. Mari masa Sayyidina Uthman, maka menyalin. Tak ada ubah asal. Tak ada ubah. Tapi saling mari jadi gawak. Nuskah baru, nak we comel lagi. Sebab duk ikhilafiyat. Duk jadi bersalah pada kiraat-kiraat. Tapi tak ada ubah asal hal ni. Quran tu. Tapi nak we jadi cerak. Hak dia mau duk khilaf gitu ini. Quran hak duk jadi khilaf. Kalau dok jadi masalah, dok timbul khilafiyah banyak, maka Sayyidina Umar suruh bakar habis ting. Maka Quran hak umumnya Sayyidina Uthman tulis ni berubah ke, tak kena ke, ataupun ubah daripada hak Nabi? Tak, bukan ubah. Cumanya menyaling nuskah baru. Nak we jadi kau cerak, kau nyata masalah demo dok khilaf ataupun demo saat ni tu dok berselisih. Tengok. Masalah kita bercara, tengok puan ni. Ya dok tidur, Farid tidur ke? Duduk diri lo, Rik. Gana, Rik. Wahai tidur dah lo, Rik. Hai, Parik. Tak dengar ke apa ni orang kecek ni? Budak-budak ni. Dengar tak, weh? Ya. Pergi baca dah. Kita ada bahasa an-naskhu. An-naskhu dah. Walahu maknaya. Bagi dia tu dua makna. Terah-terah kisah nusi. Anah dengan akhir Anah. Pasal tu baik kita tak kerja besar lah. Maknayan. Nah. Satu. Apa amman naskhu dah. Lughatan bermakna al-izalah. Ada makna menghilang. Menghilang dah. Yuqaluna nasakhati syamsu az-zillah. Ada menghilang oleh matahari. Akan bayangan dan tenduhan. Ada matahari menghilangkan dah bayangi dan tudo ré. Di makna al-izalah. Kemudian dari makna nah nasrati syamsu nah ai iza azalathu wa rafa'atu bimbisati dawiha ada dengan sebab lebar menghilang matahari akan dah bayangi lebar dah dan luah cahaya. Matahari itu sebab itulah dapat menghilang teduh teduh dan tu lewe wal izalah. Tengah ke weh warraf'u tu bimakna wahidin dengan makna satu dua dah wakil dah annan naskha nah an-naklu berpindah berpindah ke kata berpindah nah al-mafhumi kaulihim kata orang Arab tanah nah nasakhtu ma fil kitab ai naqaltuhu maknanya dah menghilang dah makna kan nanti kan ni makna dah memindah aku dan menyaling aku akan barang dan kitabah yang ada pada kitab itu pergi kepada nah nuskah jadidah, dan kepada buku yang baru. Makna minah teh. Tapi istilah pada ini tu dan ini ke tu tiada tanasab bermakna ke laisa wa naklan, bukan ia nakal ketika ni nasah ketika ni orang panggil nak minah bagi barang yang ada pada asal. Bukan nak pindah kata masalah anasku pada asal tu pergi kepada mana anak lu tu tak, tapi nak ayat ni ada juga orang Arab pakai makna memindah. Bukan nak pindah makna asal, makna kata anasku, makna padalah al-izalah pindah kena pakai lagi pada anak ludah. Bukan makna gitu. Bukan pindahkan asal tu dak. Pindah makna hakikat pada asal dia bukan, tapi nak yata nah setengah daripada ulama katanya. Tengok. Kama de istidlal daripada perkataan ning dak kata ni bahwa istidlal. Faham oleh istidlal payah sikit ni. Nah. Bihaza hazakil adingi ini perkataan ke ala annasko bimakna nakli dipakai dengan makna berpindah. Tata di atas perkataan ke laisa huwa tidak ia naklan berpindah daripada barang pagi barang pada asal. Tengok. Tak kalah dah. Makna kita dah berbicara masalahnya ke apa? Tengok sini weh. An-nasku peh nasakh dulu. Nasakh lawan ya nasakh lagi kan atas. Sebut kata an-nasku nak peh nasakh mana nasakh dulu. Makna ke apa? Hilang, menghilang dah. Jadi an-nasku makna hilang. Kemudian fa amman nasku lughatan, maka bermula nasakh ni orang panggil lughatan pada logat hal kaunihi musta'malan fil lughati di istima pada logat mana nak bimaknal izalati dengan makna izalah makna menghilang. Sebut kata nasakh ni menghilang. Supaya Tuhan menghilang ayat asy-syaikhatu wasy-syaikhu. Supaya Tuhan menghilangkan ayat tanah. Ayat katanya dah menghilangkan maknanya. Tak usah pakai makna nak. Iza hadara ahadakumul mautu. In kagapah in khairanil wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf tu. Ayat tu dia panggil ayat dinasah. Apa menasah? Menghilang. Tuhan akadkan dia. Tuhan takwi kita baca dah. Ayat tu asy-syaikhatu wasy-syaikhu ada sebut saja ya pada misal, tapi ayat tu sedar tak dibaca dah dalam Quran. Menghilang Allah, mengangkat Allah daripada Al-Quran, tak ada kena baca dah ketika ni. Tu makna al-izalah menghilang. Yuqalu fi lughil Arab. Perhati molek. Dikata dipanggil pada cakap Arab nasakhatis syamsu adh-dhillah. Telah menghilang oleh matahari. Matahari menghilang ke apa? Az-zillah akan bayangi. Kita nampak bayang teduh belong pada matahari tu baiklah bumi tu petirlah pagi pas subuh tu nampak gelap now deh. Nampak teduh lagi pula berkabut. Tapi apabila matahari tu baik dia menghilangkan bayangi dan pula teduh. Pahal pada sini an-naskha bimakna al-izalah. Ai izalathu wa rafa'athu bimbisati dawiha, maka menghilang matahari akan bayangi dan teduh dan mengangkat matahari akan teduh bimbisati dawiha dengan sebab lebar dan luas cahaya matahari makan tu siapa teduh tu terhilang. Dah gambar dia khulasa wal izalah war rafu, izalah menghilang warrafu dan mengangkat. Mana kan bimaknan wahidin. Makna menghilang. Benda ni ada si atas meja. Kita menghilang. Taruh. Telefon ada. Kita menghilang. Apa makna hilang? Makna mengangkat. Mengangkat benda ni pada satu tempat, pergi tak tempat lain. Maka hilang sini. Tak ada. Apabila mengangkat, maka tak ada lah sini. Lazim daripada mengangkat, hilang. Lazim daripada hilang, mengangkatkan satu perkara. Maka Tuhan mengangkatkan satu ayat asy-syaikhatu. Tuhan mengangkat ayat tu. Iza hadara ahadakumul maut. In taraka khairan lil wasiyati lil walidain, Tuhan mengakak. Tu asa pada logat Arab al-naskhu dengan al-izalah. Tapi kata ke ada juga anna maknahu. Bahasa maknanya makna naskhu ni al-naklu, makna berpindah. Nah, Arab dah pakai, ada ulama dah pakai makna an-naskhu makna berpindah weh. Mana lah? Ha, berpindah mafhum daripada perkataan Arab tanah. Nasakhtu ma fil kitabi, telah menghilang ataupun telah meminah. Aku pindah ma akan barang akan tulisan. Tulisan mana? Sabata wastaqara fil kitab, yang ada di dalam kitab ni. Misalnya kitab ni ada dah, patut nampak jadi tak cerak mana, maka ulama baru ni mari tahqiq baru pula. Ha, menyaling aku dan memindah aku nak naqaltuhu, memindah aku, menyaling aku akan barang dan kitab yang ada pada suatu kitab saat itu pergi kepada nuskhatun jadidah, maka ubah asara. Asar tak ada ubah, tambah ada mata asar tak ada ubah, cuma saling gi kepada nuskah baru, tulisan baru, buku baru. Ada pun asar, asar tak ada pindah, po tak ada ubah po, cuma tambah taklik-taklik gitu ya. Ha, mata asar tak ada ubah po. Ha, sebab tu dia panggil makna memindah. Ada juga kata ke makna memindah. Ha, pindah daripada nuskah ni pergi pada nuskah baru, supaya tak pindahkan barang yang ada dalam kitab pergi pada nuskah yang baru. Tapi asal tak ada ubah, sebab dia kata wa fil istidlal, sabit pada ini dalil bihazal ki, dengan ini ki ala annan naskha bimakna nakli, mana berpindah. Laisa wan naklan, bukan makna nakal ketika ni. Naklan menakal, memindah, bagi barang yang ada pada asal pindah. Hak asal tu ubah jadi baru baik dak. Ha, supaya lu pindah lagu tu dia panggil bukan an-nasku dak. Nasku ni makna kata memindah barang ada pada asal pindah pergi pada naskah apa. Tak ada saling asal. Adapun kalau pergi saling asal ubah asal, hak tu dia tak panggil nasku bermakna nakli. Supaya fok-fok Yahudi pergi pindah Taurat pergi saling kelimah-kelimah yang baru. Hak dia tak kena supaya tak hit totung dia pergi pindah jadi heng totung. Hak tu dia tak panggil an-nasku. Hak tu dia panggil ubah. Taghyir wa tahrif. Dia tak panggil pindah. Aku dah turut kamar dia kata wallahu a'lam dah. Ha, meh boyak sikit meh. Naung. Allahu akbar. Daripada Muhammadi itu cuma berada hatta. Maka bagi hatta ni ia ada dua makna. Maka makna yang pertama ni ialah makna tajrid, iaitu makna berlamatkan atau makna berasal. Ini buat tu secara penuh. Seperti misal ja'a mu'allimun hatta muridun, telah datang oleh satu orang guru hingga datang pula sempang daripada guru tu datang oleh guru. Allahu akbar. Tulislah bermakna kata perbuatan datang bagi guru dia dengan perbuatan datang bagi seorang murid itu jadi berlamat. Bukan kata guru datang murid datang sekali itu tidak. Di mana kata guru datang lepas pada setengah dia satu sejah maka baru anak dia serahkan. Nah, maka makna yang kedua iaitu makna bagi harta yang kedua iaitu kedua iaitu kesudahan ataupun kesud. Maka kesudahan ni dengan sekurang-kurangnya kekuatan iaitu kesudahan tu dengan sekurang-kurangnya kekuatan iaitu kesudahan tu kepada perkara yang mesti terlebih kuat. Nah, seperti misal fahamna tu antar kumata, iaitu telah mengarasi oleh kami akan kamu, yang berani daripada kamu pun aku mengarasi juga. Mana kata yang pertama ni aku mengarasi kamu dulu, maka lepas daripada aku mengarasi kamu, aku mengarasi orang yang terlebih berani daripada kamu. Maka orang yang terlebih berani daripada kamu tu maknanya kata dia tu terlebih kuat daripada kamu. Maka perbuatan mengerasi bagi aku ni sampai juga kepada orang yang terlebih berani daripada kamu. Mana atau perbuatan berani bagi aku ni lagi kepada orang yang terlebih kuat daripada kamu, iaitu orang yang terlebih berani daripada kamu. Dan royah juga kan yang saya kira doa. Seperti misalnya tahabunana hatta balina, iaitu tahabunana hatta balina, bermula tahabu menggerung, bermula menggerung oleh kamu akan kami hingga anak-anak kami pun kamu menggerung juga. Mana kata perbuatan menggerung bagi kamu tu jatuh di atas kami mula. Kemudian selepas daripada jatuh di atas kami, jatuh pula di atas ke anak kami. Bermakna kata anak kami dengan diri kami ni, anak kami tu terlebih doa daripada kami. Maka perbuatan menggerung bagi kamu tu dia juga dah jatuh juga kepada orang yang terlebih doa daripada kami, iaitu kepada anak kami. Dan royah juga dengan sekiranya mulia, iaitu royah kepada benar ataupun perkara ataupun orang yang terlebih mulia. Seperti misal matan nasuh hatal ambiya'u, telah mati oleh manusia sehingga para-para nabi pun mati juga. Mana kata para nabi ni terlebih mulia daripada manusia kebiasaan, maka manusia kebiasaan dia mati dan para-para nabi pun mati juga. Mana kata mati ni dia jatuh dan royah juga kepada orang yang terlebih mulia daripada manusia, iaitu kepada para-para anbiya, para-para nabi. Dan royah juga kepada royah tu dengan sekiranya perkara yang terpenting. Royah kepada benda yang terpenting. Seperti misalnya istaghnan nasu hatta hijamu. Istaghnan nasu hatta hijamu. Telah untuk dikaya atau telah nak kaya oleh manusia, hanya yang hijab berbekal pun tak kaya juga. Mana kata manusia biasa tu dia hari-hari tu nak kepada kekayaan dah. Orang yang kecil daripada manusia pun dia nak kaya juga. Itu kena kepada orang yang hijab berbekal. Dia kerja hari-hari pun dia nak kaya juga. Makna kata perbuatan nak kaya tu hanya royal juga kepada orang yang terlebih tinggi daripada manusia, itu kena kepada orang yang terdekat. Dah pergi tak dah. Dulu satu bait ada hijab besar dah. Tarik dah nyata dah. Bismillahirrahmanirrahim. Habuk pergi tak dah. Wal khamisu, dan yang kelima. Yang kelima aimin hurufil atfi, daripada huruf atas. Am ialah kena pada lafaz am. Yang pertama secara waw, yang keduanya fa, yang ketiganya kena kepada gapo dia, yakni kena kepada summa. Yang keempatnya kena kepada masalahnya hatta. Yang kelima al-khamisu ialah kena pada am. Wal khamisu, dan yang kelima ai min hurufil atfi. Am ialah kena pada am. Baca itu dengan mati ming, dengan sukun ming. Am. Wahia, dan ia am ni kismani, terbagi aizu zawatu kismaini, mempunyai dua bagi takdir tu zatu kismaini, kerana wis sepakat di antara mubtada khobar. Kerana hiya tu mubtada, maka mufrad, maka mai khobar tu tasnya. Maka cara kita kalah hazam mudah takdir wahia, dan ia am ni kismani aizatu kismaini, mempunyai dua bahagi, dua macam. Mana? Yang pertama dia panggil muttasilatun, ai am muttasilah. Orang panggil am muttasilah. Harah atas dengan am ni, am tu ada dua pula, terbit dua, ada am muttasilah wa munqati'atun wa munqati'ah, Dan ada pula am-munqati'ah. Gapo am-muttasilah, gapo am-munqati'ah. Tengok. Fal-muttasilatu. Fatika ni kita pakai fa fasyah. Ai idza aratta tawdiha zalika bi kulli minhuma. Apabila engkau hendak nak menerangkan tiap-tiap satu daripada kedua daripada am-muttasilah am-munqati'ah. Tengok weh. Ai idza aratta tawdih zalika kulli minhuma fa aqulu laka, apabila engkau hendak nak menerai nak menyata salah satu daripada kedua daripada am-muttasilah am-munqati'ah, fal fa aqulu laka, maka aku pun nak katalah, kata dah al-muttasilatu, yakni am al-muttasilah, bermula am-muttasilah ni gapo dia? Hiya, iyo, iya am-muttasilah ni al-mu'adilatu, ialah am yang memaling, iyo, iya am yang terpaling, lil hamzati, berpaling gi pada hamzah untuk nak buat istifham, untuk nak menanya. Tengok weh, am tika ni orang panggil an nak memaling dan terpaling pada hamzah sebagai nak mengistifham. Memaling fi kauniha, pada keadaannya, keadaan bagi am. Jawab dia memaling am pada hamzah. Maka apa dia? Berpaling am kepada tanya dan pula pada isfah dengan hamzah. Kemudian tangga apa? Berpaling pada hamzah apa? Fi kauniha, pada pihak keadaannya, keadaan am ni li talabit ta'yini, kerana tutup nak menentu nak menta'yin zaidi. Deh makna kata am tu berpaling kepada hamzah patah zaidun am amrun. Bahasa tak itu weh. Maka tanya sikit, aindaka, adakah di sisi engkau? Misalnya kerana nak tutup ta'yin, nahu ialah seumpama kana aindaka, atau dia panggil am berpaling gi pada hamzah sebagai menyoal, sebagai istifham, sebagai menutup tindak mengkhabar. Mana aindaka, adakah di sisi engkau tu, ada tak sisi engkau tu zaidun, zaid kan ada sisi engkau, am amrun ataupun umar. Maka tika ni dia panggil am, tika ni orang panggil am-muttasilah al-mu'adilah, yang berpaling kepada hamzah sebagai nak menyoal. Nyana izik ke siapa sisi angka tu weh. Maka salah satu soalan, ya tahu dah kata Zaid ataupun Umar, ya tahu dah seorang tu tahu dah. Pagi buat tanya, aindaka zaidun, adakah sisi angka tu Zaid, am amrung ataupun ni sebagai nak menta'yin. Tahu dah dua orang tu duk belik-belik kau nak Zaidi, Pia, Mamat, Afnan atapunnya Ilhad. Kita tengok dah Afnan dengan Garak, dengan Afnan dengan Ilhad tu duk belik nak Zaidi dah. Tapi wak tanya, aindahu, adakah di sisi Zaidi tu Ilham ataupun am Afnan? Tapi tanya tu sebagai nak ta'yin. Pia duk situ di sisi Zaidi tu, Afnan ke Ilhad? Maka tak, Zaidi pun jawab ilheh masalah. Dah. Izan kunta, apabila adalah engkau tu, akan tanyalah ni. Memalingkan hamzah, pergi kepada hamzah, am berpaling kepada hamzah sebagai wak menyu'ah, sebagai wak istighfar. Iza kunta, apabila engkau tu aliman, engkau tu tahu dah bi anna ahadahuma, dengan bahasa salah satu daripada keduanya Zaid dan Umar ni indahu, di sisinya, di sisi seorang engkau tu lah. Kamu tahu dah kata Zaid cerak dah ataupun Umar, engkau tahu dah kata Zaid di sisi aku. Tapi buat tanya gitu untuk nak menta'yin, untuk nak menentu, untuk nak mencerak Zaid ke Umar. Kau tengok tadi dua orang tu duk belik sisi angka Zaid ke Umar, panak cerak aindaka, ada sisi angka Zaid ke Umar? Maka jawab tak Umar ataupun Zaid, nak menentu tu ataupun kedua-dua. Bi anna ahadahuma indahu walakin syakakta. Engkau tanya tu buat apa dengan hamzah? paling gi pada Hamzah untuk nak menentu. Tapi angka tahu dah kata dak balik sisi seorang saat ni tu, dua orang ni Zaid dengan Umar. Tapi angka nak bercerak, tapi walakin syakakta, dan tetapi angka dak syak fi ainihi, pada dirinya, diri bagi ahadihima. Kau duk tak ceraklah diri bagi salah satu tu. Biar Zaid ke Umar tengok. Anas, Pineh, negara nah. Nah. Masalah kita tak am. Ada am. Am min hurufil atfi. Daripada uruatah. Dia ni daripada huruf atas. Anas dah buruk negara. Anas Kisman dua bahagi. Yang pertama am muttasilah, lagi pula muadilah lil hamzati. Yang kedua orang panggil am munqati'ah. Nah, am munqati'ah. Am munqati'ah. Dah. Am muttasilah, am pesim berhubung. Kita kata am bangsa yang bangsa berhubung. Nah, berhubung dengan apa? Dengan maktuf dan maktufun alaih. Lagi pula memaling. Ia am. Nah, kerana memaling ia kepada Hamzah. Istifham, supaya tutup anak menentu ataupun mentakying salah satu dari pada maktuf atau maktufun alai yang ada di engkau atau di sisi seorang. Seperti kata nah, indaka. Nah, indaka Zaidun amrun. Dah. Tengok dah. Tika ni orang panggil Zaidun. Ni hak kita naknya am. Am ni kata atifah. Rata ni ataupun harfu atfin. Ni dikatakan maktuf. Ni dikatakan maktufun alaih. Maktufun alaih. Hamzah ni dia panggil Hamzah dah. Hamzah apa ni? Hamzah yang muadilah, yang berpaling oleh am. Oleh am dah. Tengok dah. Tak perhati sini. Gapo dia kita ada berbicara hari ni harahta. Gambar dia harahta ni gambar dia ialah kena kepada am. Tengok sini. Perhati molek, benda tak ada mudah nak ni weh. Kena perhati, kena faham, kena perhati. Am dikatakan harahta, setengah daripada harahta. Sebut kata harahta, ia tak lari kena ada maktuf, maktufun alaih. Hak jatuh dulu panggil maktuf. Ia kena sebut kata am ni harahta, maka ia kena gawa. Kena ada gawa dia. Dah. Sebut kata harahta, fikir mari lalu tersilari dah. Sebut nah kata harahta arata makona selalu pehe kawan dia selalu geti dan pehe ada selalu pehe dan geti. Kena ada situ dah, kena ada darah dah. Maktufun alaih jatuh dulu tu. Maktufun alaih dan maktuf dan haratah. Ada haratah. Apa yang buat iso-so dah ni? Apabila sebut kata ataf, ia kena ada maktufun alaih, ia kena ada maktuf, ia kena ada haratah. Kama ni kita cara sini ni am. Kama dia am ni satu haratah. Maka sabit sebut atas ratah, ia kena ada maktufun alaih jatuh dulu daripada amratah. Dan kama dia amratah orang panggil maktuf. Kama dia am ni terbagi dua. Ada am muttasilah, ada am munqati'ah. Gapo surah mula-mulanya? Am gapo? Am muttasilah. Am yang pesim berhubung dah. Yang pesim bersambung. Makna dia tu duduk bersambung dengan maktufun alaih dengan maktuf dia. Makna ia ada terikat, ada bereket, ada hubung kait dengan maktuf, maktufun alaih. Lagi pula am tika ni muadilatun lil hamzati, berpaling ia gi pada hamzah. Hakikatnya mutakalim tu berpaling, tapi dia zuhir ni kecek atas jalan mazak. Anak majaknya dia atas jalan penyek. Am tu berpaling gi kepada hamzah. Hakikat mutakalim lah paling gi pada hamzah. Tapi pada majazi penyemih, am tika ni kecek dengan cara mudah, cara tasamuh. Am itu berpaling pada hamzah. Tengok am yang bahasa berhubung dengan maktuf dan maktufun alaih. Lagi pula memaling ia am kepada hamzatul istifham. Kenapa? Supaya tutup dan pula nak menentu dan nak mentakyin salah satu daripada maktuf ataupun maktuf alaih pia yang ada di sisi engkau. Tengok. Misalnya tengok seperti katanya aindaka zaidun am amrun. Kita tahu dah kata Zaid dan Babkar ni, Zaid dan Umar ni ada di sisi seorang sisi kita. Ataupun kita tahu dah sisi seorang tu adanya di sisi apa? Di sisi elek ni kita tahu dah ada tajri, adanya furqan. Kita tahu dah. Tapi nak cerat, nak cerat dah. Hak ada sungguh tu tajri ke masalah furqan. Belum pada ni duk belik ke pondok dah mak elek ialah kena pada tajri dengan elek. Supaya ni lah kita ni tahu dah kata di sisi umur ataupun pondok elek tu ada tajri dengan furqan. Supaya ni ada di sisi seorang tu Zaid dan Umar. Tapi nak cerak lagi. Aindaka, adakah di sisi engkau tu? Ni persoalan ni. Hamzah. Maka mana am? Am ni. Maka amtika ni dia panggil harah ke haratah. Maka amtika dipanggil muttasilah, berhubung, bersambung dengan maktufun alaih, bersama dengan maktuf dia. Orang panggil ada hubung dengan maktuf dan maktufun alaih. Hak jatuh dulu namanya maktufun alaih, hak jatuh dia namanya maktuf. Maka am ni ada bersambung dan ada berhubung dengan maktufun alaih, maktuf dia. Patu am tu berpaling pula kepada hamzah. Dah berpaling pada hamzah untuk nak menyoal supaya nak mentanya Zaid ke Umar, hak ada sungguh sisi angkau. Tapi ku tengok pagi tadi duk belik sisi angkau tu Zaid dengan Umar, tapi hak ada sungguh nak ceraknya Zaid ke Umar. Kalau ada apa bila kita nak cerak, maka kita uri dengan aindaka, sisi angkau tu Zaid ke Umar. Maka tahu Zaid weh tetap di sisi angkau, Zaid kalau sahabatnya ataupun Umar. Waring hamzah supaya nak memaling kepada nak mentakyin seorang mana hak ada sisi angkau. Tapi kita tahu dah duk belik rumah angkau tu Umar dengan Zaid. Tapi untuk nak bercerak ataupun kita duk syok lagi pada ing bagi seorang, maka kita aing dan ka Zaidun fa amrun am amrun. Adakah di sisi angkau Zaid ataupun Umar? Maka jawab tika ni fa amrung ke masalah ataupun fa zaidung. Tu dia panggil am ketika ni am muttasilah. Lagi pula dok berhubung ia dengan maktuf dan maktufun alai. Lagi pula ia berpaling kepada hamzah supaya nak menyoal, nak mentai salah satu daripada maktufun alai dengan maktuf dia. Askak tulukan mari kata wallahu alam qani sikitlah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis kiweh. Orang sikit-sikit, wah, Alhamdulillah, ya Allah, minta boleh baca kitab seumur, ya Allah. Deh. Minta boleh baca kitab, boleh ngaji seumur, boleh baca kitab seumur. Nah. Wa alal hasfi, dan di atas hazah. Hazah apa? Syakiwun. Syawikun jadi syakiwun. Tukarkan ing gitak tempat lelam lagi dapat ing. Di atas hazah berlaku atas hazah tanah. Taqulu ai iza alim tazalikal qaidah, apabila engkau mengetahui di mana itu katanya nah tu salah tak taqulu ai iza alim tazalikal qaidah, apabila engkau mengetahui dah di mana itu kaedah fa taqulu, jadi fa tu salah tak taqulu boleh dua jumlah ni orang panggil jumlah musta'nafah ataupun jumlah ni jumlah jawab bagi iza muqaddar itu Taqulu ai iza alim tazalika, apabila engkau mengetahuikan dimakan itu zalikal qaidata fataqulu, maka engkau kata ja'ani syakun. Ketika hazah ni hazahkan ifi'il. Ifi'il berlaku dua, emo berlaku dia tu serupa dengan razin. Kan amo tapun kita tu serupa dia tu syawikun, serupa dengan gawa, serupa dengannya nah sawinun misalnya. Hak tu dia panggil hazahkan akan jadi sanin. Sa asalnya sainun, asalnya sawinun, tukar wa jadi hamzah di sainun. Supaya syawikun, maka hazahkan akan jadi syakun ataupun tukar wa gitak paleh. Kata nak ja'ani, datelah akan daku syakun oleh orang yang kedebeh, oleh orang yang masing bidhammi, baca dengan dhammah. Tapi kalau kira ela tu kena syawikun gitu, tapi tak apalah cara orang panggil baca wa ra'aitu syakun ni dengan hazah ni asalnya syawikun, wa ra'aitu syakun asalnya syawikan tapi hazah. Hazahkan fi'il ni sebab dia kata wa alal hasfi berlaku hazah. Taqulu ja'ani syakun bidhammi, wa ra'aitu syakun asal dia syawikan, wa bil fathi dengan patah, patahkan akan ka, wa marartu bi syakin, lalulah aku kat tepi-tepi orang kedai bil kasri baca habis kat tu deh. Wasmul fa'ili, dan bermula isim fa'il minas sulasiyi hala kaunihi hal keada isim fa'il mustaqan wa makhuzan, dipecah akan dia diambil minas sulasiyi daripada fi'il yang bahasa tiga harah. Fi'il tiga harah al mazidi fihi, yang ditambahkan padanya pada fi'il sulasi mazid. Tambah weh, tambahkan fi'il sulasi isim fa'il yang dipecah, yang diambil daripada fi'il yang bahasa tiga harah, lagi pula isim fa'il hak lebih pada tiga harah ni ya'tallu khabar bagi ismul fa'il, khabar wasmul fa'il tu mubtada, ya'tallu tu jadi khabar. Ya'tallu beri'lal iya isim fa'il, berubahlah iya isim fa'il bima dengan barang, ai bimislima seumpama barang, seumpama i'lan tu ma ai minal i'lan, bima dengan barang, ai bimislima dengan seumpama barang, ma tu ai minal i'lan, masduk ma murad ma i'lan lah. I'lan mana i'talla bihi, yang berubahlah dengan dia, dengan barang, dengan i'lan al-mudhari'u oleh fi'il mudhari'. Tengok kamujibin, mujibin sifat ni mujibin, wal aslu asal bagi mujibin mujwibun. Apa makna ajaba yujibu? Menerima ia, memperkenang ia. Mujibin tu mana? Seorang yang memperkenang, seorang yang menerima. Atas mujibin asal mujwibun, wal aslu mujwibun, wal mustaqimin, mustaqimin, wal aslu mustaqwimun. Baca dia mustaqwimun. Kita pergi dulu. Wa munqadin, dan munqadin wal aslu munqawidun, munqawidun. Wa mukhtarun asalnya mukhtayirun, asalnya mukhtayirun. Tengok kita duk cara isim fa'il. Nak isim fa'il apa hati tengok isim fa'il deh. Isim fa'il isim fa'il daripada fi'il sulasi mazi. Bahasa kita terkhulasa isim fa'il. Ha tengok. Atau birah. Isim fa'il tulis weh. Isim fa'il daripada hak sulasi mazi. Sulasi mazi tamuh ni. Makna isim fa'il tamuh di atas tiga harah. Maka ketika ni makna ya'talu, makna berubah ia. Ya'talu berubah. Bimislimah seumpama barang. Ya'talu nabihi al-mudari. Makna berubah dia seumpama berubah yang ada di fi'il mudari. Kita kata misalnya nak berubah seumpama fi'il mudhari. Satu lapar dah. Lapar pertama mujibin. Satu. Mujibin ataupun mujibun. Mujibun asluhu mujwibun. Mujwibun. Supaya fi'il mudhari yujibun. Fi'il mudhari yujibu. Fi'il mudhari yujibu. Asluhu yujwibu. Asluhu yujwibu. Kita katanya mustaqimin. Duanya kita termisah. Mustaqimin. Asluhu mustaqwimun. Mustaqwimun lah. Fi'il mudhari punya dah. Fi'il mudhari yastaqimu. Fi'il mudhari. Mudhari'nya yastaqim dah. Yastaqim asalnya yastaqwimu. Nah, asalnya yastaqwimu. Asal gini ni. Atau kita nak elah hafati. Kita nak elasa. Dah tengok. Mujibun asal mujwibun. Mujibun asal mujwibun. Tengok dah. Mujibun. Perhati mula cara elah ni. Pia pandang elah. Orang ni berat pandang. Dalam kitab Arab kitab apa dah. Asalnya mujwibun. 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 Lepas tu mujibun asal mujwibun. Kalau dia mujwibun, maka pindah. Kita pindah harakat wa gi kepada jing. Pindahkan harakat bagi ain fi'il gi pada form fi'il mujibun. Mujibun kita. Asalnya mujibun, asalnya mujwibun. Lepas tu kerana jadi mujibun. Kerana orang panggil ketika ni mujwibun beratkan kasrah di atas wa. Berat kasrah di atas wa. Apabila berat kasrah di atas harah mula harah ilah, maka pasti kita kena tukar, kena pindah harakat hak jadi berat di atas wa harah ilah ni jadi berat ni. Ketika ni berat. Dah berat kasrah dah di atas harah ilah. Dah berat kasrah di atas harah ilah ialah kena pada waw. Maka apabila berat kasrah di atas harakat ialah waw. Berat di agama kasrah di atas harah ilah ialah kena pada waw. Maka tika ni orang Arab kata pasti kena pindah. Ulama sarah kata pasti kena pindah harakat kasrah gi kepada harah sahih. Jing ni nama harfun sahihun. Harah yang segar. Apabila segar, baris berat pun tak apa je baris segar. Orang segar nak pikul berat pun tak ada apa je segar. Demo ni sakit dah. Pergi pikul baris berat pun dah. Oh, kawan sakit, sarabas sakit dah. Pergi tak baris berat. Berat menanik kawan dia sakit dah. Kawan dia uzur jalan pun bobo betul. Bobo pikul baris berat. Oh, tak ada dah weh. Kamar dia, kasrah berat di atas warah ilat. Maka pindah harakat ni dah. Harakat kasrah wagi kepada waw, kepada jing. Jing dikatakan form yang jadi mujibun. Mujibun. Maka ketika ni orang panggil harakat hak yang sejenis bagi kasrah ke apa? ialah kena pada ya. Harakat yang masuk, yang sepatut, yang berlabik dengan ya, dengan kasrah ialah ya. Maka ditukarkan akan wa ni wi jadi ya, kerana nak wi makan dengan baris bawah. Sebab baris bawah hak makan ialah wa, ialah ya. Bukan wa baca mujibun bunyi darat atau kita tukar wa wi jadi ya, kerana harakah yang sepatut dengan wa, harakah sepatut dengan kasrah ialah kena kepada ya. Maka tukarkan akan ya, tukarkan akan wa wi jadi ya, jadi mujibun. Supa ni ayo jawibu apa ela ya pun ela pm dan yo jawibu yuji bahasa yo jawibu. Apabila yo jawibu berat kasrah tahwa tahraila, maka pindahkan akan masalah harakat ni gi pada jin jadi yujibu. Yujibu maka baca lagu ni punya kecok weh, kerana harakat hak sepatut ni baris bawah ni orang panggil harah gapo. Harah gapo hak sepatut dengan ya. Harah gapo hak sejenis dengan ya ialah kena pada ya. Maka harakat sejenis bagi kasrah ialah ya. Maka tukarkan akan wa nah. Tukar wa qalbu wa ga. Qalbu wa tukarkan akan wa ya an jadi nah. Jadi yujwibu jadi yujibu. Asal dia yujwibu gitulah. Ha kamu dia kata wallahu a'lam qadatu dulu. Nampak tu? Ella ya tu. Ella isi fa'il supong ella bagi fi'il dhari. Nah, hak sulasi mazi. Nah, mujibun asal mujwibun daripada yujibu asal yujwibu. Tukarkan akan wa, tukar mula-mula sekali pindah harakat bagi wa bagi kasrah gi kepada jin jadi yujibu. Apabila yujibu bunyi kecok baca maka arak kat ni tak kita tukar sebab harakat yang sepatut bagi kasrah gapo dia mana? Bagi hak sepatut bagi harah ataupun harah yang sepatut bagi kasrah ialah kena kepada ya bukan wa. Sebab tu tukarkan wa menjadi ya di yujibu jadinya mujibun yujibu asal yujwibu. Nah dua tangga. Tangga pertama pindah harakat wa gi kepada jin fa fi'i. Patut lepas pada pindah buca baca bunyi mujibun. Mujibun bunyi kecak tak masuknya harakat kasrah dengan wa. Patut masuk tukar kawan jadi mujibun. Supaya ingat yujibu asal yujwibu gitulah. Kama dikata wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amka fi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi Allahumma aghnina wa zayyina bil hilm wa jammilna Allahumma inna na'udzu wa du'a ila yastar rabbana atina fid dunya wa fil akhirah walhamdulillah al-fatiha suratan tulis dah. Patut pergi baca pun nak kita baca pula sikit dah.